tanyakan soalan yang mana Datuk Sri, apa keputusan yang telah diperoleh? Katanya keputusan sebulan suara telah pun diterima. Apabila kami tanya PH atau PN, katanya tidak memihak ke mana-mana, tidak berat ke mana-mana. Maka itu ya menguatkan Allah lagi kata yang mana kemungkinan akan PN akan menjadi blok pembangkang ataupun memilih untuk jadi semak dan imbang. Ada mesyuarat berasingan dengan ahli parlimen BN yang mana BN telah memenangi 30 kerusi. Saya kira itu saja boleh saya gambarkan maklumat di sini. Kita terus bersama Wan Zairul di perkarangan pintu 2 Istana Negara. Kita bawakan kepada anda sebenarnya panas-panas cuaca di sini, sebenarnya panas lagi situasi politik di negara ini. Dan sudah pastinya kami warga media ketika ini telah pun berkampung sejak jam 7 pagi tadi untuk memberikan sebarang maklumat terkini mengenai pergerakan pemimpin-pemimpin yang kabarnya akan berhubung pembentukan kerajaan persekutuan baru susulan perintah yang dipertuan Agong Al-Sultan Abdullah Al-Aidilin Al-Mustafa bila Shah semalam yang memberi tempoh kepada parti politik untuk membentuk kerajaan. Itulah. Buat lagi.